Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, saya tak tahulah kalau korang macam mana, tapi kalau saya, kadang-kadang saya tak selalu sangat pakai headphone tau, sebab kadang-kadang sakit telinga lah, dia sakit dekat atas kepala ni kan. Dan ada masa tu saya lagi prefer guna speaker ataupun soundbar, contoh macam masa nak main game, nak tengok movie, nak dengar lagu. Dan ngam-ngam pula Kreatif ada hantar salah satu produk diorang. Okey. Ni dia. Sound Blaster Katana V2 yang saya akan review dalam video kali ini. Jadi kalau korang berminat, jangan pergi mana-mana. Anda bersama saya Adli di channel YouTube Mona Lisa. Jom! Jadi saya dah guna Katana V2 ni untuk beberapa minggu dan saya akan kongsikanlah pendapat saya dekat korang semua dan nak tengok sama ada berbaloi ke tak kalau kita nak upgrade speaker sistem yang kita ada sekarang untuk Katana V2 ni. Tapi mula-mula sekali, apa yang kita akan dapat dalam dia punya kotak ataupun dalam dia punya package ni kan? Obviously mula-mula sekali kita akan dapat dia punya soundbar ni, lepas tu kita akan dapat subwoofer yang dah sebesar desktop lah ni, and then kita juga akan dapat beberapa aksesori lah. Contoh macam, okay, dia ada bagi kabel Type-C to Type-A yang saya guna dekat PC belakang. Lepas tu, dia juga ada bagi dekat kita satu optical punya kabel. And then, dia ada 3 adapter kabel ni. Ada 2 pin, ada yang US punya adapter. Lepas tu, yang saya dah guna sekarang, tengah pasang sekarang ialah yang UK punya. Lepas tu, dia bagi power brick lah. And adapter ni, basically kita just pasanglah dekat power brick macam mana-mana barang elektronik lain. And then dia juga ada bagi 2 mounting untuk kalau korang nak pasang dekat ruang tamu ke kan, nak wall mount dia dekat bawah TV ke apa, dia bagi sekali mounting dengan screw. Lepas tu obviously ada manual semua tu. And then yang saya suka, dia ada upgrade dia punya remote. Okay, remote dia pun much nicer compare dengan model sebelum ni. Pendek kata, semua yang korang perlukan dah ada dalam kotak ni. Korang dah tak payah nak beli benda lain dah, except for bateri AAA 2 biji lah untuk dia punya remote. Selain tu memang semua dah ada, semua dah lengkap. Dari segi design memang diorang dah ubah lah compare dengan previous punya model. Dan soundbar Katana V2 ni pun dia nampak lagi sleek, lagi premium. Jadi kenapa kita perlukan soundbar ataupun speaker sedangkan headphone kita dah bagus kan? Maybe dah habis duit dekat headphone yang mahal, dah best dah. Well, personally bagi saya lah, kalau guna speaker ataupun soundbar ni, dia bagi kita experience yang lain. Dari segi immersion, feel dia tu lain compare dengan kalau korang guna headphone. Memang betul headphone dia ada kelebihan dari segi accuracy kalau kita main game FPS macam Valorant, CSGO semua tu. Tapi untuk sesetengah game lain, contoh macam game yang open world sikit kan, kalau kita guna speaker ataupun soundbar yang ada 5.1 punya driver, macam yang ni ada 2 speaker, 2 tweeter dan 1 subwoofer, experience korang confirm akan jadi lagi best. Bukan setakat gaming je lah, korang tengok movie, korang dengar lagu, semua jadi lagi best lah. Sebab dia punya bass ni korang memang betul-betul boleh rasa. Lepas tu immersion dia pun, nak kata macam bunyi tu ada sekeliling kita pun boleh lah cakap macam tu. Dan dia punya overall sound stage tu lagi luas compare dengan kalau korang pakai headphone. Persoalan dia, macam mana dengan Katana V2 ni? Bagus ke? Mula-mula sekali Katana V2 ni diorang dah guna display yang lagi better dekat depan compare dengan model V1. And then dekat depan ni juga diorang ada letak headphone jack directly dekat bahagian depan. So senang lah kalau kita nak pasang headphone ataupun kita nak cabut headphone tu. Lepas tu button yang ada dekat bahagian atas Katana V2 ni pun sangat tactile dan solid. Jadi bila kita tekan tu memang kita tahu yang dia dah register. And personally bagi saya memang best lah kan, sebab saya tak selalu guna remote dia saya selalu simpan je, melainkan saya guna dia dari jarak yang jauh. Tapi selagi dia duduk bawah meja ataupun bawah monitor, memang saya just control dia dekat button sini je lah. And bila kita tukar volume ke, kita tukar apa je lah dekat dia punya button atas ni, dia akan tunjuk dekat display ni. Kalau kita tengok dekat bahagian bawah pula, dia ada LED strip RGB yang memang diffuse dengan cantik. Dia tak ada hotspot, memang rata je dia punya RGB tu. Dan dia juga ada beberapa mode yang korang boleh pilih, ataupun kalau korang tak nak guna, korang boleh tutup je. So secara estetik dia ataupun dia punya luaran ni, memang dia nampak sangat-sangat clean, nampak minimal, nampak sleek. Dan walaupun dia ni gaming soundbar dan memang market as a gaming soundbar, but still dia tak tekankan sangat dekat elemen gaming tu. Dan maksud saya elemen gaming macam, yelah, dia tak ada plastik yang glossy, dia tak ada aksen warna merah, dia tak ada design language yang terlampau agresif kan. Jadi kalau korang letak dekat ruang tamu sekalipun, dekat bawah TV ke, tak kisahlah, dekat mana-mana, saya yakin dia still akan blend in lah kan dengan mana-mana jenis situation, mana-mana jenis, yelah, design rumah, design bilik, semua dia akan masuk.
Dari segi connectivity memang ada banyak option yang kita boleh guna. Jadi dia ada HDMI out yang sesuai kalau kita nak guna dekat TV, and then dia ada SXFI out untuk kalau kita nak guna dengan dongle khas dia for wireless audio streaming. Lepas tu dia juga ada Type-C in, AUX in, optical in dan port untuk subwoofer dan power. Personally, saya just guna USB Type-C dan Bluetooth punya connection, dan sepanjang saya guna USB Type-C memang tak ada masalah langsung dengan Katana V2 ni. Tapi contohlah, kalau korang guna USB Type-C lepas tu ada masalah macam driver incompatibility yang mana PC, laptop ataupun sistem yang korang guna tu tak boleh gunalah kan dengan Katana V2 ni, at least korang ada option lain. Contoh macam AUX in, ada optical in, HDMI. So kalau salah satu tu fail, at least ada yang lain lagi, ada option input lain. Lepas tu untuk connection Bluetooth pula, okay, bila kita connect dengan phone ataupun dengan laptop, dengan PC, tak kisahlah kan. Dari segi audio quality tu saya tak perasan lah perbezaan daripada kekurangan quality audio tu sebab kita guna Bluetooth kan. Tapi delay tu yes, saya ada perasan sikit lah. Dia tak adalah teruk sangat tapi adalah delay dia. But untuk delay Bluetooth ni, chip yang dia dah ada ni saya rasa dah cukup bagus. So bergantung pula dekat Bluetooth yang korang guna, dekat phone ke, dekat Switch ke, dekat laptop, dekat PC, yang tak kisahlah kan. So korang kena tengok dekat situ lah juga. Tapi apa yang saya pasti memang delay tu ada sikit atau banyak tu mungkin lain dekat setiap sistem ataupun setiap hardware korang guna, but yes, delay tetap ada. Jadi kalau korang nak guna untuk gaming, saya recommend korang guna in wired mode lah. Tak kisahlah AUX ke, HDMI ke, optical ke, Type-C ke, but cuba elakkan guna Bluetooth unless korang just nak connect dengan smartphone, nak dengar lagu tu, dan tak ada masalah. Next, untuk audio quality. Nama lagi soundbar, mestilah audio quality dia pun kena mantap kan. Dan apa yang saya boleh cakap dengan Katana V2 ni, audio quality dia memang padu gila babe. Serius saya cakap, even kalau korang kuatkan dia punya volume tu, dia still tak pecah, dia tak ada distortion, still clear tau. Memang saya impress gila lah dengan dia punya audio quality. Combo pula dengan subwoofer sebesar desktop ni, memang korang boleh rasalah dia punya bass tu, physically rasa. Dan saya harap korang faham lah kan, bila kita dengar lagu yang bass kuat ke, dengar dekat event kan, kita boleh rasa dekat dada kita kan. Saya rasa macam tu lah, nak semput tau tak. Dan bass dia ni pun korang boleh adjust lah, sama ada korang nak adjust dekat dia punya remote ni, dia dah ada dah spesifik button untuk tambah bass ataupun kurangkan bass. Sebab mungkin setengah orang tak suka bass kuat kan, ada tu suka yang bass sedang-sedang je, ada tu yang suka bass yang kuat gila max, dan korang boleh buat semua tu lah. Lepas tu dia juga ada beberapa mode, contoh macam gaming mode, dia ada movie punya mode, dia ada music mode. So basically mode-mode ni dia macam sound profile lah yang kita boleh tukar. Surround sound dia pula walaupun tak sebagus 7.1 punya setup, tapi yelah, considering yang setup ni agak simple lah kan. Kita ada just satu soundbar dekat bawah monitor, lepas tu ada satu subwoofer dekat bawah meja. Surprisingly dia punya surround sound tu sangat bagus. Tapi kalau korang nak guna surround sound punya effect ni, better korang guna dalam jarak yang dekat. Contoh kalau nak setup dekat meja, saya rasa memang tak ada masalah, just nice. Kadang-kadang ada audio tu bunyi macam literally, saya cakap okay, dari belakang kita. Walaupun semua speaker dekat depan, tapi somehow dia bunyi macam ada bunyi dekat belakang kita, macam magic pun ada jugalah. Tapi kalau kita duduk jauh sikit, contoh korang letak dekat bawah TV, dia punya surround sound punya effect tu dah kurang ataupun boleh kata tak ada lah kan. Dia dah tak berkesan sangat. Tapi pada jarak yang dekat, yes, memang sangat-sangat best. Dan semua benda korang boleh customize menggunakan software kreatif. Jadi korang boleh adjust dia punya RGB, boleh buat custom profile, custom EQ, surround sound effect dia korang boleh tukar-tukar. Lepas tu basically semua benda lah korang boleh buat dekat dia punya software ni, dan korang boleh fine tune dia punya settings untuk kesukaan korang. Jadi kalau ada antara korang yang macam saya yang tak suka pakai headphone 24 jam kan, dan kena ada speaker ataupun soundbar, memang saya highly recommend Sound Blaster Katana V2 ni. Sebab audio quality dia, serius saya cakap, memang padu gila. Combo dengan dia punya bass, memang dia full lah. Audio, macam saya cakap, sound profile dia tu full. Ni out of the box. Tapi bila korang dah customize lagi, korang dah main-main dengan dia punya equalizer semua tu, memang best gila lah. Tu je saya boleh cakap. Dan bukan saya je lah yang ada impression macam ni masa guna Katana V2 ni. Setiap orang yang masuk dalam studio ni, nampak setup ni and try sendiri, memang diorang pun impress lah dengan sound quality yang dihasilkan oleh Katana V2. Ada yang cakap sound quality dia dah saing-saing Bose lah semualah. So dekat situ pun korang boleh tahu lah kan betapa bagusnya audio quality dia.
Tak kisahlah korang nak buat main game ke, tengok movie ke, dengar lagu ke, semua benda dia boleh tapau dengan cemerlang. Macam tu je saya boleh cakap. Plus, disebabkan dia ada feature yang mana kita boleh customize EQ dia tu kan, memang boleh tambah value lah dekat produk ni. Sebab untuk pengetahuan korang, banyak je soundbar ataupun speaker yang mid-range punya level tapi dia tak ada feature-feature macam tu. So, thumbs up dari saya untuk Katana V2 ni sebab ada feature yang boleh customize EQ tu. Kalau korang berminat dengan Sound Blaster Katana V2 ni, korang boleh dapatkan dia sekitar RM1,500 dan walaupun yelah dia sedikit mahal lah kan, jujurlah saya cakap RM1,500 ni bukan nilai yang kecil, tapi saya boleh yakinkan dekat korang semua yang RM1,500 yang korang spend untuk speaker ni ataupun soundbar ni memang sangat-sangat berbaloi sebab dia punya audio quality, dia punya experience bila kita guna tu memang sangat-sangat best. Memang. So kalau korang tengah cari soundbar setup yang mid-range punya level, harga sekitar RM1,500. Lepas tu 10 out of 10 rating dari Mona Lisa, this is the one. Memang korang kena dapatkan dia walaupun yelah agak mahal sikit, tapi percayalah saya cakap memang berbaloi pembelian korang tu sebab experience dia memang best gila. Jadi itu saja untuk video kali ni. Kalau korang suka ataupun korang rasa video ni membantu, silalah tekan like, subscribe kepada channel YouTube Mona Lisa dan thank you sebab tengok video ni sampai habis. Saya hargai yang mana stay sampai at the end of the video. Jadi itu saja dari saya, Adli, di channel YouTube Mona Lisa. Jumpa lagi.